Hello. Hello. You lama lagi ke? Kejap. I tengah banyak kerja ni. I dekat sejam dah kat bawah ni. Lagi 5 minit. Okay? Ha. Okay. Kenapa ni? Masam je muka. Penat kerja ke? Yelah, banyaklah kerja. Last minute banyak kerja pula. Aduh, stres lah. Okey. Sekarang tak payah stres-stres. I bawa you pergi makan. Makanan baik-baik you, okey? Okey. Senyumlah sikit. Drive. Bagi saya lasagna satu dengan spaghetti carbonara. Awak nak minum apa? Air kosong je. Air kosong dulu. Awak nak dessert ke? Ya, apa-apa je lah. Dessert dulu ya. Chocolate cake. Itu saja. Itu saja. Thank you. Tadi tengah hari makan apa? Aku tengah busy lah, okey? Dessert chocolate cake dua? Ah, dah sampai. Terima kasih. Okey, dah. Kita makan, okey? Sini cake memang sedap. You kenapa senyum dengan perempuan tadi? Dia senyum ke I? I senyum baliklah. Tak payah nak gatal sangatlah. Ha? Dengan semua perempuan nak senyum. You ni kenapa? Dia senyum dekat, I senyum balik. I tak buat apa-apa pun. Lelaki ni memang gatal kan? Ha? Dekat depan I, you boleh buat macam ni. Kalau belakang I macam mana? Eh, kau memang marah ni. Orang keliling tengok malu tau. Eh, hey, I peduli apalah orang tengok. You tu yang patut malu. Sepatutnya, takkan depan girlfriend you, you sanggup buat macam ni? Eh, nak baliklah. Nana, tunggu. Ih, tak payah ikut I lah. You ni kenapa? You tak faham bahasa ke? I nak balik sini lah. Tak payah ikut I. Dah. May I hantar you balik? Tak payahlah. Ish. Katakan padaku kasih, mana bintangmu yang hilang? Biarkan aku gantikan ia. Are you okay? Seorang je? Mana girlfriend-nya?